Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Sekarang saya berada di France, di Nice, Southern France ni dekat bawah-bawah ni. Ah uh, mengejutkan mendapat invitation daripada Leap Motor. Hmm, jenama mana? Ni? Oh, jenama daripada China tapi mereka dalam grup Stellantis. Jadi first time selama 20 tahun saya buat uh, dalam industri automotif ni dapat invitation daripada company China global launch dia dekat Europe. Ha, uh, dia mungkin aneh sikit. Tapi boleh nampak berapa seriusnya company ni untuk berjaya di Europe walaupun dia tidak ada banyak model macam BYD, macam Xpeng, Zika yang lain kan. Dia consider like baru jugalah. Tapi anyway, ha, dekat depan kita ni, ini model nama dia Leapmoto B10. Model kedua dia yang akan masuk Malaysia nanti. Okay, model pertama dia C10. C10 tu dia agak confusing sikit lah. Dia C10 tapi saiz dia segmen D. Yang ini B10, saiz dia segmen C. Jadi untuk pembuat kenderaan China, sebenarnya dia tak peduli pun bab segmentation ni. Dia rasa dia nak buat, dia buat. Apa saiz yang dia suka, dia rasa besar ke, kecil ke, lebar ke, panjang ke, dia tak peduli. Itu pembuat kereta daripada China, ok. Kalau tengok dari segi reka bentuk, saya rasa uh, 11 daripada 10 kenderaan daripada China ini sangat sama. Uh, bentuk dia langsung tidak ada perubahan yang terlalu ketara lah tapi mostly designer di China ni memang dia nak buat reka bentuk tu ke arah Eropah European look jadi kalau kita tengok design dia potongan badan dia potongan depan potongan tepi potongan belakang dia tidak lagi dia ada dua school of method lah ha, satu design yang terlalu sporty atau banyak sangat curve banyak sangat edge macam Xper macam Zika apa lagi Dipal yang jenis uh, kalau kita tengok banyak kali pun macam pelik dia sebenarnya nak buat apa tapi ada lagi satu lagi mazhab yang dia menggunakan desain-desain yang simple ha, kalau kita tengok macam ni B10 Leap Motor Proton IMA7 ha, itu jenis desain-desain yang simple tapi sebenarnya dia lebih banyak cenderung kepada Eropah kenapa? memang itu method dia buat desain dan juga kena ingat Leap Motor ni dia Bukan company China 100% Dia juga dimiliki oleh kumpulan Stellantis Stellantis ni siapa? Dia macam kumpulan Volkswagen, kumpulan GM Yang ada banyak brand bawah tu Jadi di bawah lead motor ni dia ada Peugeot, Citroen, Skoda Whatever, banyak sangat So dia, Europe dia tidak berapa pandai buat EV Jadi dia perlukan kepakaran daripada China So dia ambil brand China tu Dia akan masuk dekat Europe okay. Dekat China sendiri, lead motor ni Walaupun dia brand baru dia punya jualan dia tu Luar biasa ha, Kalau nak compare dengan Brand-brand yang Lebih lama Dan kalau kita ingat Sekitar 2015 macam tu Mungkin ada 15 juta brand EV dekat China Tapi sekarang tinggal berapa ha, Tak adalah 15 juta Mungkin dalam 200 brand macam tu Tapi sekarang yang tinggal adalah Jenama-jenama yang kuat Jenama-jenama yang Bertahan dengan uh, Sambutan dengan ekspor Dan sebagainya lah Okay Design Mungkin pada setengah orang dia Mungkin tak suka sangat lah Tapi pada saya, saya boleh terima ha, Dulu saya tidak berapa Suka sangat desain yang terlalu simple Terlalu selamat macam ni kan Tapi sebenarnya bila kita dah tengok Banyak, ha, bila dah banyak Kita dah pergi ulang-alik China dengan uh, MG, apa lagi uh, Zika, Xpeng, Dipal Macam-macam lah, kita pun lost count lah Dengan brand-brand China kan Akhirnya kita akan memilih desain yang simple, design yang subtel, design yang tidak terlalu over design. Jadi lampu-lampu dia tersorok. Ha, saya tak tahu mana lampu besar dia, mana DRL dia. Dan juga lampu belakang dia, lampu yang macam Porsche Cayenne tu saya tak tahu ada berapa banyak kereta yang pakai lampu yang sama. Ha, dan ha, kalau tengok garisan tepi dia, shoulder line dia tidak ada lagi dramatik-dramatik ha, yang beralun-alun apa semua kan dia very straight to the point dari segi design saya rasa walaupun pada istilahnya mungkin generic tapi saya rasa dia boleh diterima oleh ramai orang alright bila kita bercakap tentang kereta elektrik of course yang membezakannya adalah spek lah motor, bateri, charging dan sebagainya ok kereta ni sebenarnya kalau dekat uh, China dia ada 3 spek tapi kami dibagi tahu untuk pasaran Malaysia dia akan masuk 2 spek lah so kita akan anggap dia akan masuk dua spek lah jadi dia ada dua size bateri 56 kW dan juga 67 kW untuk bateri 56 so spek bawah lah WLTP range dia 361 untuk 67 kW WLTP range dia 434 km dan uh, satu benda yang agak menakjubkan bagi saya ialah dia punya berat bersih keseluruhan kenderaan ni untuk low spek dia cuma seberat 1700 lebih dan untuk high spec dia cuma lebih 60 kilo je Lebih kurang dalam 1800 kilo Dengar macam berat Tapi kalau kita consideri SUV segment C Yang menggunakan engine Especially yang 4 wheel drive apa semua Berat ni dah tak banyak beza Saya rasa China semakin lama semakin bijak Semakin bijak semakin bijak okay? Untuk sistem suspension dan juga handling lah Depan dia pakai MacPherson tapi motor dia sebenarnya tetap di belakang. -belakang. Ha, kereta ni rear wheel drive dan belakang dia adalah multi-link. Okey. Handling. Kalau kita tengok susunan atas kertas apa semua kan. Oh ini memang menarik kan? ni. Sedap ah. Tadi kami bawa dekat jalan yang berlengkar-lengkar sampai saya pun pening kepala tepi laut, naik bukit, turun bukit apa semua kan. Keseluruhannya ini memang family SUV lah. Dia buat typical China. Ha, lembut, soft, memang bila langgar lubang, langgar speed bump apa semua memang flatten all the bump lah. According to Lead motor Mereka membuat handling Chassis kereta ni Bersama-sama dengan Kepakaran yang ada Dalam kumpulan Stellantis Iaitu daripada uh, Maserati So ada sentuhan Maserati Saya tak tahu kat mana Tapi Okay Kalau kita bawa kereta-kereta China Memang kita akan akui Bahawa kereta dia Semuanya lembut ha, Keretanya semua soft Sebab Mungkin dekat China Orang tak bawa laju Tapi yang sini Dia soft yang ke arah Firm sikit Maksudnya soft yang kita boleh Predict melalui steering yang kita pegang. Steering dia ada sedikit soft juga. By the way, itulah kenderaan-kenderaan uh, elektrik yang boleh kita dampak daripada China. Kita tak boleh dia orang ni mungkin tak sampai lagi. Dia belum lagi sampai that handling yang kita rasa connected sangat antara tayar, steering dan juga badan kita memandu. But then again, seperti yang pernah saya bagi tahu sebelum ni bila kita membicarakan bab handling, bug suspension bukan semua orang faham dan bukan semua orang suka lah. tapi untuk berlaku adil pada channel Automotif kita kena bagi tahu jugalah cuma saya rasa contribution yang paling besar sebenarnya membantu ha, uh, handling kereta ni adalah berat kereta tu sendiri yang tidak terlalu berat macam kereta-kereta elektrik yang lain dan juga weight distribution ni according to manufacturer dia punya weight distribution Kereta ni 50-50 Menakjubkan ha, Mungkin sebab motor dia tak sebelah belakang Apa semua Bateri Positioning dia dekat uh, Cell to body Mungkin itu menyumbang Ke arah uh, Berat dia tadi ha. Dan juga Design Sendiri kereta ni okay? Bila kita duduk Dekat dalam tu Dia tak rasa Mencangkung sangat ha, Maksudnya Kita tak squatting Dia punya lantai tu Tidak terlalu tinggi Sebenarnya Saya, saya pernah ulang Benda ni lah kalau dalam SUV kita tak rasa sangat Tapi still ada SUV hari ini yang kita rasa duduk dia sangat aneh ha, Dan ini bukan salah satu daripadanya Ini dia rasa natural, rasa normal Macam kita drive sebuah SUV menggunakan enjin ICE Disebabkan kita berada di Eropah So ini adalah left hand drive ha, Sebab tu kami bawa tadi agak kekok juga Especially biasalah dekat <coughs> kawasan-kawasan suburban ni Memang dia banyak robot, bila kita masuk robot memang kita pening lah. biasanya kan, kita tak tahu nak keluar kat mana orang tengok kiri, kita tengok kanan so bahagian dalam dia, ya betul anda tidak salah, dia memang macam Tesla jadi dia punya steering dia dengan roller macam ni kan uh, dia punya layout dia punya interface memang sangat uh, Tesla look lah kalau kita uh, tengok secara keseluruhan but then again, dari segi design saya rasa uh, tak banyak kreativiti yang kita dapat lihat pada kereta-kereta moden China sebab susunan dia almost hampir sama maksudnya satu skrin besar dekat tengah dan juga satu skrin kecil dekat sini kalau kita tengok mana-mana kereta elektrik China yang keluar dalam satu, satu dua tahun kebelakangan ni memang beginilah ha, layout dia beginilah cuma position dia aircon tu dekat mana dia nak celik-celik ke ha, nak sorok-sorok dekat belah mana ha, itu saja yang beza dia cumanya dari segi kedudukan memandu tu saya nak komen 100% pun tak boleh juga sebab ini left hand drive. Tadi bila kita bawa kita rasa macam ada blind spot tapi mungkin sebab kita tak biasa. Kita tak biasa bawa dalam position steering sebelah kiri. Okey, the rest seperti juga kereta-kereta China yang lain. Okey. First saya nak bagi tahu ini adalah kereta yang kalau dekat China dia jual dia paling murah. Paling murah dalam kategori segmen C SUV. Dalam saya kalau tak silap lah dalam sekitar mungkin RM70,000-RM60,000 Memang sangat murah lah ha, Sedangkan kereta-kereta lain dalam kategori ni Still nak dekat RM80,000-RM100,000 macam tu Okey, Untuk kereta yang pada harga itu Dan saya diberitahu oleh rakan-rakan daripada China Kereta ni memang laku Because packaging Maksudnya kereta dekat China ada je Bukan tak ada kereta murah, ada Tapi bila kita beli kereta murah, kita dapat barang murah maksudnya dengan dalam Seat pakai kayu, dotrin semua plastik apa semua kan. Tapi yang ini tidak. Maksudnya dari segi spek dia dah bagi dengan complete dengan ventilation, dengan heater, dengan electric seat depan belakang, eh sorry, depan kiri kanan dan juga soft touch, soft touch ni semua. jadi benda-benda macam ni yang selalunya mengefekkan pada harga kereta tapi sebaliknya tak berlaku pada model ni. Saya rasa tak tahu sama ada dia memang jual nak rugi dulu ke ataupun dia dapat investment ke daripada apa Stellantis yang memang nak kereta ni betul-betul laku supaya ROI dia jadi lebih cepat itu kita tak pasti lah dari sudut perniagaan <coughs> dari segi finishing dari segi position saya ada sedikit aneh dia punya aircon sebab aircon dia terlalu rendah bila kita uh, duduk bila kita duduk macam ni dia mengganggu kaki especially untuk saya yang tinggilah 178 cm ada uh, rasa macam terganggu sikit tapi mungkin sebab kita drive ni pun pendek jadi kita tak dapat nak justify secara overall lah ha, insyaAllah nanti kalau kita masuk dekat pasaran Malaysia kita akan test drive lagi model ni kita akan bagi review yang lebih panjang lah ha, mungkin ada yang akan tanya ni lubang apa bang? jadi lubang dekat dashboard ni sebenarnya uh, saya tadi pun cuba cek-cek rupanya uh, dia orang memang ada jual aksesori kalau anda perasan BMW dia ada satu lubang dekat bahagian headrest yang kita boleh gantung laptop holder, iPad holder lah whatever semua. Ah ha, rupanya memang dia ada aksesori untuk kereta ni. Dari segi untuk orang yang suka gadget, suka teknologi, suka feature, suka mainan-mainan macam ni, saya rasa dia menepati sasaran pembeli. Okey. Sasaran pembeli ni pula dulu mungkin orang rasa macam oh kereta China ni tak ada orang nak beli apa semua. Tapi sekarang dunia dah berbeza. Orang-orang yang tua 40, 50, 60 macam saya mungkin masih lagi ada skeptik apa semua Tak suka benda-benda yang Tak ada suiz macam ni apa semua Tapi generasi Baru Budak-budak yang umur 20s 30s macam ni Yang mampu untuk beli kereta pada paras ini Memang ini yang diorang suka Diorang suka benda-benda gadget yang Macam ni lah benda-benda simple Kunci pakai kad macam ni Kita mana boleh Kita kena pakai remote apa semua Pakai phone Touch dekat side mirror Benda-benda yang Pada orang macam saya mungkin menyusahkan tapi pada budak-budak yang muda-muda yang memang tech savvy ni benda itu yang dia orang suka. Ha itu beza dia. Budak-budak dia okey je pergi restoran pakai QR code. Kita orang tak boleh. So, itulah dia tadi sedikit sebanyak tentang Leap Moto B10. Mungkin ini review yang pendek yang tidak cukup komprehensif sebab sebenarnya ada insiden berlaku tadi bila ini bukan kereta kami. Kereta kami warna purple tapi sebab tadi jalan sempit Uh, teammate saya ternaik sikit atas divider tayar pecah jadi kita tunggu tadi orang nak tukar tayar pun dah almost dekat 2 jam jadi kami terkejar ke sana ke sini tak dapat nak betul-betul uh, feel lah but basically apa yang saya cerita kat anda pada hari ini inilah kereta yang akan masuk ke pasaran Malaysia tidak lama lagi ada banyak benda kalau kita nak cerita dari segi tax, duty apa semua kan tapi Leap Motor Malaysia dia orang cuba untuk launch kereta ni sebelum habis tahun lah supaya dia dapat tax incentive tadi berapa harga dia? Okey ini yang menarik harga dia ialah saya tak tahu harga dia tapi kalau kita tengok price bracket model yang sedia ada dekat Malaysia sekarang Leap Moto C10 selepas dia potong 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 harga dia jadi RM125,000 itu adalah sebuah SUV segmen D maksudnya SUV yang bayangkan lebih besar daripada CRV lebih besar daripada CX-5 dan adik-adik yang lain kan yang ini pula adik dia. Okey. B10. Dia bersaing dengan Proton Imas, bersaing dengan BYD Ato 3, bersaing dengan mana-mana SUV segmen C, whether is petrol ataupun EV. Okey. Abang dia 125,000. Jadi adik dia berapa? So kami assume harga dia in between. Lebih sikit 10 something sampai maksimum 111. Which is pada pandangan saya lah secara peribadi harga yang sangat kompetitif untuk kelas SUV segmen C. Ha, SUV ni kena kena faham juga segmen segmentation kan. Mungkin ada orang compare oh ini nanti punya oh, ni yang ni lagi murah apa. Kena tengok lah dia punya size. Kena compare apple to apple. Tapi kalau dia jual pada harga tu bagi saya ia sangat kompetitif dan untuk anda yang mungkin sedang mencari EV, ha, mungkin boleh boleh tunggu kot. Ha, dia launch obang oh, saya nak tunggu Ni lah e 5 dengan uh, Pro 2 Tak itu different Different segment Itu dia lagi kecil Itu dah consider like Kereta bandar Kereta ni bukan Kereta bandar sangat lah Maksudnya kita boleh Beli satu SUV Untuk semua kegunaan Kalau Imas dengan Pro 2 tu Mungkin second car Third car Yang ini boleh jadi uh, First car Not bad uh, Saya rasa kalau nak jalan Especially Jalan-jalan Gua Musang Kampung-kampung Desaru yang Teruk-teruk tu Kereta ni memang selesa Saya boleh jamin Untuk pengguna biasa Dia takkan rasa sangat kekurangan yang ada pada steering, pada handling dia apa semua. Ia adalah sebuah SUV yang mungkin perlu anda aa, consider jugalah. Okey. Sampai di sini saja. Terima kasih kepada anda yang berjaya menonton dan terima kasih kepada yang dah subscribe, yang belum subscribe tu, mohon subscribe dan tekan butang like, butang lonceng dan semua butang-butang tanggapan. -butang terima kasih dan Assalamualaikum.